bata, guys. Pangay. Ngay, pellet to. Pellet, rosary, pangay. Pan-pan. Masa na bata? Oo. Naman rin na bata? Ha? Di na bata? Di na bata? Oo, oh, ang yung tiga. Bata bro bepe, alamak. Apo pe to? Bro panyai. Jaga nunggu cuci lo. Bata, gawai bro bata. Tahu bulan makan ke 11 bro bata. Bata. Sorry ya. Ya, itu di luar nih. Kau darakin. Hah? Kau darakin. Ya, mana je? Pan. Dan bantulah kami buat jalan. Kasihanilah kami. Hei, aku sore kanan sore ke. Nah, macam inilah kehidupan di kampung. Bayangkan hari-hari nak pergi sekolah sana. Nah, macam ni basah-basah. Tolonglah kami. Kok juragan kami ya? Eh, Captain. Apa perasaan anda? Nandai. Perasaan? Jadi kau kayak dia lagi. Ini namanya pila palok, guys. Pila kipas modified ni, ha. Ini original. Ni kalau air cetek, memang kena pakai ni. Kalau tak, rosak yang ni. Yang original. Mana sang? Mana?
Menyokat tujuannya singkang. Lagi tujuh orang itu buntal lagi. Rajan. Akur. Coba sang. Ambil air. Ciru kena air. Ciru. Ciru, ciru. Kira. Kira ke ciru gitu lah dia. Nanya di. Nanya di. Nih, lihat ke dalam. Air sungai. Macam ini dia. Iya, nah. Ya, udah sampai. Harap-harap hari tak hujan lah malam ini, guys. Ya, Pak. Dah skor pergi lah ni, boleh aku nyelam. Tu air kat dah jalan nyelam. Nyelam. Hari dua. Hari satu nak skor. Hari tu satu. Nah. Rumah dia ada apa sari? 6 orang pulai deh. Okay, nanti besok. Tengoklah nanti. Kita menyelam, guys. Harap-harap kita hujan. Jangan hujan. Jangan hujan. Tak hujan. Minta baru. Nyelam. Mana? Bercanda. Saya ingin tanya lagi lah. Betul waktu lah kita. Ribut saya masa. Tapi bohong. Ayo. Kamu mana, guys? Baru lepas ah. Boleh mana? Apa? Dikit pak. Gini nak. Sekali lagi guys. Nanti guys, kakek kau. Nanti guys, kakek kau. Okey, sekali dah. Ayo. Dua, tiga. Hey guys, kita nak mandi. So jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Hey guys, kami kat mana? Nak mandi. Lepas tu nak naik, nak angkat barang. So jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Bye bye. Ha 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 ha.